Okay, graf gerakan ni ada dua jenis ataupun motion eh, lupa. Bahasa Inggerisnya motions. Okey. Motions ni dia ada dua jenis graf sahaja. Apakah graf tersebut? Cuba kamu sebut. Ada dua jenis sahaja. Siapa tahu? Satunya, graf dinamakan sebagai graf speed time. Satu lagi, graf dia... Distance time ke? Ah, distance time. Velocity tak ada bang. Velocity dalam fizik je. Okay. Dalam tajuk Maths ni, dia limit kepada dua je. Speed time, distance time. So yang pertama ini adalah distance time. Okay. Dia boleh bagi soalan yang simple macam ni. Saya akan jawab satu soalan ni je. Lepas tu saya akan masuk speed time. Saya akan ah, lompat-lompat lah. Kalau tidak nanti tak sempat. Okay. kejap saya tengok soalan satu lagi yang mana best. Um, mungkin ada lebih banyak benda yang saya nak ajar. Saya jawab soalan okay. nombor dua lah. Uh, okay, soalan nombor dua. Lebih banyak benda nak ajar. Okay. Ini distant time. Bila distant time, soalan ini sekarang adalah Raja menunjukkan graf jarak masa bagi perjalanan sebuah kereta daripada pukul 8 hingga 11.15 pagi. So, the diagram shows a distant time graph for the journey of a car from 8 a.m. to 11.15 a.m. Ah ni, daripada pagi dia keluar, lepas tu dia turun, dia patah balik. Okey. Graf dia macam tu. Soalan pertama, state the duration in minutes that the car was stationary. Okey, dalam keadaan pegun ataupun berhenti. Bahagian mana? Bahagian graf mendatar. Graf yang mendatar horizontal tu, itulah kawasan yang dia berhenti seketika. So, berapa lama dia berhenti tu? Soalan ni lama, time, time, duration, in minutes. So berapa lama dia berhenti? Daripada pukul 8.45 hingga 9.45. Berapa tu? Satu jam. Haa, satu jam. Satu jam. Ha, sebabkan soalan ni not in minutes. Kalau kamu jawab one hour, kamu belum terima, mark kamu belum dapat markah. Kamu mesti jawab dalam unit yang diminta. Iaitu minutes. So jawapan dia mesti 60 minit. Kamu dapat satu markah. Kalau soalan ni dua markah, kamu akan dapat satu markah untuk satu jam, satu markah untuk 60 minit. Tapi sebabkan dia memang satu markah, saya tajuk ni. So, dapatlah satu markah sahaja dekat 60 minit. Okay, soalan B-nya. Soalan B-nya dia kata, calculate the rate of change in distance of the car for the first 45 minutes in kilometer per hour. Okay, kalau ini saya kotakkan perkataan kadar. Kalau anytime dalam soalan motion, kamu nampak saja perkataan kadar atau rate of change, terus serta-merta kamu ingat kadar sama dengan koordinat. K kadar, K koordinat. Soalan kadar dia mesti kamu kena tengok koordinat. Dia kata bagi kereta itu for the first 45 minutes. Yang mana 45 minutes? Ni, yang condong yang pertama ni. Itulah 45 minutes Setugas So, tugas kamu adalah kamu kena cari dua koordinat pada garisan condong tersebut. Saya akan bagi dekat bawah ni, iaitu 800 kosong. Satu lagi dekat atas ni. Berapa dekat atas ni? Ha, dekat atas ni berapa? Dekat atas ni 845 80. So nak menghitung rate of change, kamu ambil dua koordinat ni, kamu susun atas bawah macam tu. Terbalik pun tak apa. 800 kosong dekat atas, 845 80 di bawah pun tak apa. Yang penting kamu susun atas bawah, kemudian kita guna kaedah potong daripada belakang. 80 tolak kosong per lapan ratus empat puluh lima tolak lapan ratus kamu akan dapat lapan puluh per empat puluh lima cuma kamu kena tahu empat puluh lima ini dalam minit soalan nak dalam kilometer per hour jadi empat puluh lima minit ni perlu ditukar kepada jam apa kaedahnya bahagi enam puluh ke darat enam puluh darat enam okay. puluh eh empat puluh lima darat enam puluh berapa jam langsung banyak tu bagi bagi. Ha kena bahagi dengan 60. So 80 bahagi 45 per ha, bahagi lagi 60, jawapan dia kamu akan dapat 106.67. Ha itulah kadar perubahan jaraknya. Okey? So ingat nampak saya perkataan kadar koordinat. Koordinat cari dua koordinat potong daripada belakang. Seterusnya purata laju average speed of the car for the entire journey. Yang penting itu penting tu. Nak dalam graf distance time ini segi tiga dia. Kalau saya guna bahasa Melayunya JLM lah. Jarak laju masa. Macam kamu guna bahasa Inggeris kamu kena buat apa? Distance speed time, DST. Ah okey. Nak mencari speed average speed yang ni L ni laju ni kita mesti kena tahu jarak dan masa terlebih dahulu. Untuk the entire journey, berapa jarak yang dilalui oleh kereta tersebut? Untuk keseluruhan perjalanan, berapa jarak yang dia lalu? Ha, siapa ada jawapan? Siapa tu? Apa? Apa tadi baca betul lah tu? 160. Yes, 160. Dia itu 80 km dia pergi 80 km dia patah balik Ni dia pergi Dia berhenti makan roti canai Patah balik Ha ah, hai. 80 km cari roti canai je ah, Okay dia, Daripada rumah pergi 80 km Makan roti canai patah balik Jadi jarak yang dilaluinya adalah sebanyak 160 km Manakala masa yang diambil adalah sekitar Daripada pukul 8 sampai pukul 11 suku Berapa jam tu? 3 jam 15 minit. Ah, kena tukar kepada jam sahaja. Akan dapat berapa? 3.25 jam. 15 ni kamu bahagikan dengan 60, kamu dapat 0.25, jangan lupa tambah dengan 3 jam. Dapatlah 3.25 jam. So nak kira average speed, jarak bahagi masa. Distance over time. 160 over 3.25. Dan laju purata yang kamu dapat adalah 49 perpuluhan Kilometer per jam di belakang tu tak penting per unit je. Yang penting nombor tu betul. Okay, ada sebarang soalan nak tanya tak? Okay, uh, kalau jawapan ada perpuluhan kita ambil satu tempat perpuluhan saja boleh ke? Tak boleh. Okay, kena ada sekurang-kurangnya dua tempat perpuluhan. Lebih tak apa, tiga, empat, lima perpuluhan pun tak apa. Tapi paling tidak kena ada sekurang-kurangnya dua tempat perpuluhan. Okay? Faik Haikal, tanya soalan tu dekat komen. Okay. <coughs> Seterusnya, dia suruh kira sekarang ni, tentukan, determine the speed different of the car for the journey goes and the journey returns. Maksudnya dia suruh cari Berapa beza dia laju ketika pergi pergi makan roti canai dengan ketika balik makan roti canai? Beza. So ke, semasa pergi, okey semasa on the way nak pergi tu, okey, jarak yang dilaluinya adalah sebanyak 80 km. Dan masa yang diambil adalah 45 minit ataupun bersamaan dengan 0.75 jam. So speednya adalah 80 per 0.75 Sama dengan 106.67 km per jam Itu on the way dia nak pergi Lapon, bawa laju lah Oh tengah lapar Nak makan roti canai pula jauh 80 km Kalau daripada rumah saya ni 80 km Dah dekat sampai Penang Okey. Okay Kemudian Itu semasa pergi Semasa pulang Jaraknya masih lagi sama iaitu 80 km. Tetapi masa dia dia ambil lebih lama masa. Perut dah kenyang, bawa kereta pula slow je, mengantuk. Satu jam tiga puluh minit baru sampai balik ke rumah. Jadi dalam bentuk jam kita akan dapat 1.5. So laju balik, 80 bahagi 1.5 jawapannya adalah 53.33 km per jam. Soalan nak beza beza kena tolak. Pergi tolak balik, dapatlah bezanya 53.34 km per jam. Ha, so, tu kena faham. Ya, silakan. Ah, uh, kalau unit ni, kita tulis last-last kali je boleh? Boleh. Sebenarnya macam saya cakap tadi lah, unit tak tulis pun tak pun. Daripada awal sampai habis, saya tulis pun. Kami tak tengok pun. Ha, okay, kalau kamu nak tulis di hujung tu, kira bolehlah bonus untuk kamu. Kamu nak kamu budak-budak yang pandai jadi kamu nak biasakan menjawab bagi ada unit boleh sebab dalam fizik unit penting dalam admat unit saya tak pasti penting tidak dalam admat tapi dalam fizik saya tahu penting tapi untuk math kita baik dekat situ kita bagi je tak apalah yang penting nilai tu betul okey last soalan distant time eh habis dah Aduh asal ada lagi habis dah rupanya setakat C je okey sekarang masuk pula speed time. Speed time pun saya nak jawab satu soalan je. Soalan ni je. Soalan lagi satu latihan untuk kamu. The diagram below shows a speed time graph for the motion of a particle over a period of 12 seconds. So dalam tempoh 12 saat tu dia, dia bergerak. Cium, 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 patah balik. Soalan A dia. Determine the uniform speed of the particle. Dekat mana uniform ni? Dekat bahagian mana? Adakah bahagian pertama? Kedua, kedua ke tiga? Yang mana? Kedua. kedua. Yang kedua ni lah uniformnya. Okay. So bila dia kata uniform seragam, ah inilah seragamnya. So dia nak sekarang laju. Speed. Determine the uniform speed. Apa jawapan dia? 24. Yes. Dia nak speed, dia nak laju. Kita cari dekat paksi laju. Jawapannya adalah 24 Soalan kedua dia kata Nyatakan tempoh masa Dia nak masa pula ketika seragam Sekali lagi seragam Tapi kita tengok masa pula sekarang Berapa lama dia seragam ni? Berapa lama? Tolak. Yes 10 tolak 4 Iaitu 6 saat dia seragam Dapat 2 markah Tahniah Simple je Okay <coughs> Dapat dua markah. Seterusnya, soalan nombor, soalan B. Sekarang dia kata, diberi jarak yang dilalui oleh zarah dalam 10 saat pertama. Ialah 212 meter. Kita nilai U. Dalam soalan speed time, kalau dia tanya ataupun bercerita tentang distance, kamu kena tahu, distance is equal to area under the graph Okay, dia kata sekarang jarak jarak sama dengan luas untuk speed time jarak sama dengan luas 10 saat pertama kita graf ni ada tiga bahagian bahagian 1 bahagian 2 bahagian 3 10 saat pertama ni melibatkan bahagian berapa 1 dengan 2 1 dengan 2 jadi nak kira luas satu yang dua. satu ni bentuk trapezium yang dua tu bentuk uh, rectangle. So kita kena kira luas trapezium ditambah dengan rectangle. Kamu akan dapat 212. Ha uh, yang dia bagi ni. So tugas kita nak cari U. So kita isikan dulu. Trapezium ni depan ni nilai dia U, yang belakang ni nilai dia 24. Bawah ni nilai dia 4. Untuk rectangle Tinggi dia sama dengan 24, lebarnya 6. So kita sekarang guna rumus saja. Apa rumus trapezium? A tambah apa B dalam dengan Ha, dekat depan sebelum A tambah B tu ada apa? 1 per 2. 1 per 2 yeah. darab A tambah B ataupun dalam kes ni 1 per 2 darab buka kurungan U tambah 24 darab 4 itu trapezium. Rectangle pula 6 darab 24. Equals to 212. Kamu pandai jawab panjang macam tu, kamu dah dapat 2 markah. Lagi satu markah kita nak cari U je. Uh, so saya ringkaskan lah. Kamu boleh buat lah step by step. Ataupun kamu boleh guna je calculator. Uh, okay, kamu tahu tak guna, boleh guna calculator tajuk ni? Okay, guna saja fungsi alpha tu. 1 per 2 darab alpha U alpha x tambah 24 darab 4 tambah 6 darab 24 alpha sama dengan 212. Kamu guna fungsi alpha tu, kamu terus tekan je. Dia akan bagi jawapan u sama dengan 10. Kamu buat step by step tak apa, darab kembangkan dan sebagainya sampai dapatlah sekali u sama dengan 10. Kamu dapat 3 markah. Soalan jarak memang 3 markah selalunya. Sebab dia melibatkan dua bahagian. Dua atau tiga bahagian. Okey. Yang terakhir, eh bukan terakhir, ada lagi satu kot sepas ni. Okay. Hitung kadar. Yes, sekali lagi kamu nampak je perkataan kadar ataupun rate. Ingatlah, kadar itu koordinat. Rate itu koordinat. Cuma kali ni dia nak dalam 2 second in the last 2 second. 2 saat yang terakhir. Kalau graf ni ada 3 bahagian, 2 saat yang terakhir tu yang mana? tiga tiga bahagian tiga. yang ketiga betul jadi yang ketiga tu kita cari Koordinat dia so yang pertama dekat atas ni 10 24 yang bawah ni berapa takut salah baca 12 0. 12 0 jadi soalan kadar cari dua koordinat kemudian kita potong daripada belakang Tengok saya nak ambil yang belakang ni tak di atas pun boleh. Tidak ada masalah. Kosong tolak 24 per 12 tolak 10. Maka kamu akan dapat negatif 24 per 2. Dan kamu akan dapat negatif 12. Itulah kadarnya. Oh, rupanya dia tambah lagi. Hitung kadar dan huraikan gerakannya dalam tempoh tersebut. Ha, inilah soalan SPM kamu. Kamu dikendaki hurai. Bukan sekadar boleh, boleh kira. Kamu kena hurai. Apa yang berlaku pada tempoh dua saat terakhir? Huraian mudah je. Huraian dia kamu kena hurai daripada segi da, uh, jarak, masa dan pecutan. Kadar lah. Okay, tiga benda ni kamu kena sebut. Okey, jarak, masa, pecutan. Okey. So dalam kes ini, jarak dia kita belum kira lagi. So kita kena kira jarak tu terlebih dahulu. Jarak tu bentuk segitiga. Satu per dua darab dua bawah ni darab dua puluh empat. Maka jaraknya ialah dua puluh empat. So jarak kita dah tahu. Kadar dia pula, pecutan dia pula kita tahu negatif dua belas. Masa pun kita tahu dua saat. Jadi kita kena hurai apa? Zarah bergerak sejauh dua puluh empat meter dengan nyoh pecutan sebabkan kadar kita negatif maka kita kena sebut nyah pecutan. Nyah pecutan 12 meter per saat per saat. Masa nak sebut boleh tak sebut boleh. Sebab apa? Sebab memang dia beritahu dah nak dalam dua saat yang terakhir. Kalau dia tak sebut, dia kita huraikan saja pergerakan. Ha, yang tu kamu kena detailkan. Berapa saat dan sebagainya. Okay, yang ni pun kalau kamu nak tambah boleh. Ya, ni. Sarah bergerak sejauh 24 meter dengan nyah pecutan 12 meter per saat per saat dalam tempoh dua saat terakhir. Ha, lagi lengkap. Tiga-tiga ada. Jarak, masa, pecutan ataupun nyoh pecutan. Settle tajuk ini. Ada sebarang soalan yang nak tanya? Ingat eh, kalau nak hurai ada berapa benda nak kena tulis? Untuk huraian? Tiga. Tiga. Okey. Ada ni, ada pelajar tanya. Kalau soalan tu, dia nyatakan write your answer in cm. Kena tuliskan, cikgu. Aa, sebenarnya, bila dia minta your answer in cm, dia nak jawapan tu je dalam cm. Bukan unit tu. Unit tu tak penting. Mungkin soalan tu dia bagi dalam bentuk meter. Tiba-tiba dia nak dalam centimeter. So, maksudnya dia nak kamu tukar kepada centimeter tu je. Aa, unit tu tak penting. Okay? Yang kedua tu, Hadi tanya, cikgu ada tak situasi menyebabkan satu-satu graf itu melengkung? Tak ada... Dalam tajuk ini semuanya graph straight sahaja Graph dari seluruh sahaja ha, Sama ada condong ke mendatar ke Condong patah balik ke Dia semua straight sahaja Cikgu if kita describe tu kita tak tulis unit Dia so jadi salah lah kan ha, Kalau time describe kena tulis unit lah ha, Sebab kalau tidak bila describe Nak describe kita kena describe bagi penuh ha, Yang ni penting Zarah bergerak berapa? Sejauh 24 24 apa? Meter ke? Kilometer ke? Ha, jadi pentinglah kamu jawab, kamu tulis kat situ. 24 meter. Dengan nyoh pecutan 12. 12 apa? 12 meter per saat kau. Kilometer per saat kau. Ha, jadi kita kena jelaskan. Kilometer meter per saat per saat. Okay? Lagi ada lagi soalan lain sebelum saya masuk ke topik yang baru. Ni baru topik yang kedua. Topik yang ni saya tak mau tekan banyak sangat. Sebab topik ni topik KBSM je. Cikgu-cikgu kamu pun dah mahir sangat-sangat lah. Macam graf teori tadi tajuk baru. Sebab tu saya detailkan sikit. ए लगी